Selamat sejahtera, Assalamualaikum. Nama saya Manimaran Manikam, Pengurusi Kebangsaan Persetua Harapan di Malaysia. Okay, so tolong share video ini kepada Ketua Polis Negeri Selangor dan Ketua Polis Negara. Okay, ada satu uh, mangsa, okay, saya nampak video beliau dimuat naik dalam TikTok, Eh, uh, dia sendiri yang memuat naik. Dan saya dapat menghubungi beliau dan tanya apakah masalah beliau dan baru saya dapat tahu... Beliau adalah seorang peniaga kedai perun, uh, runcit, okay, dan didatangi uh, ahli kongsi gelap untuk memeras ugut, ha, uh, meminta wang perlindungan. Jadi beliau tidak tidak nak bayar, apakah yang berlaku kepada beliau? Selepas beliau kata tidak boleh bayar. Ah, uh, cuba tengok video ini. Dan selepas itu beliau pun antar laporan polis kepada saya Dan saya baca sedikit dah. Eh? okay, Pada 22 sepuluh bulan Jam lebih kurang uh, 8.40 Semasa saya berada di kedai runci saya Saya Logita Cash and Carry Di alamat nombor 30 Jalan Langsat 5 Taman Sejahtera Jenjarum Banting Selangor Saya telah dihubungi oleh satu lelaki India Tidak dikenali nombor telefon 012 45 85 55 eh? Yang ...selah memperkenalkan diri sebagai J. Prakash dari Sungai Rambai... ...selalu meminta wang perlindungan sebanyak RM1,500... ...untuk dibayar kepadanya dengan alasan jaga kedai saya. J. Prakash juga ada beritahu saya melalui perbualan telefon... ...jika saya tidak memba mahu membayar kepadanya, dia tahu apa dia nak buat. Hal seperti ini kerap berlaku pada saya dan saya pernah buat laporan polis sebelum ini... Pada hari ini juga saya uh, juga kedai saya telah diganggu oleh dua lelaki lelaki ya yang dinaiki motosikal jenis tidak pasti telah membaling mercun ke dalam kedai saya. Okey, mengakibatkan pekerja saya pelanggan mengalami kecederaan ringan. Tujuan saya membuat laporan polis ini adalah untuk keselamatan diri saya, pekerja dan permis saya juga berlaku perkara yang tidak diingini di kemudian hari. Okey, ini adalah laporan polis okey. Okey sekarang cuba tengok lagi satu video. Okey, kamu dapat tengok video ini ya. Memang satu perkara yang tidak boleh diterima dan tidak boleh dimaafkan dan tidak boleh ditolar ansur. Inilah perbuatan ahli-ahli kongsi gelap. Kalau dalam Malaysia kita ini undang-undang ketat, kenapa masih ada ahli kongsi gelap berani boleh buat macam ni walaupun ada sosma? Sebab itu kami rakyat orang awam mahu sosma diperketatkan. Ha, tak apa, kami sendiri rakyat memberi kebenaran kepada pihak polis tembak mati saja beror-beror ini. Ah, tahan somat terus sampai 10 tahun kongsi gelap ini. Memang kami rakyat tidak boleh tenteram. Okay So sebelum ini macam ni lah. Lagi satu saya dapat daripada mangsa dapat tahu ah, bila beliau pergi report, okay, ada sarjan pegawai penyiasat dia kata, "Ala, sikit saja, kenapa nak besarkan?" Ah, tengok, inilah beberapa pegawai penyiasat. Ah, ini yang saya pernah pernah kata Kelang Utara, perkara begini saja. Ada gangster Mereka pukul seorang suami isteri Sudah ambil report Tapi kes tak jalan Bila saya tengok baru jalan Sampai sekarang tak ada tuduh Dan mereka lagi buat hal Langgar orang yang kereta Kumpulan yang sama Bila saya kata Mengesyaki Saya bukan tuduh Saya kata mengesyaki Ada pegawai polis Untuk tutupkan Kes-kes jenayah ini Sebab Pegawai penyiasat dari Kelang Utara pun sama juga Alah kenapa nak besarkan bila saya kata saya menyal mengesyaki mereka bayar cepat tak sampai dalam 2 bulan tuduh saya Okay, so inilah berlaku So saya nak tanya ketua polis negara Walaupun negara kita ada undang-undang uh, Sosma macam-macam Kenapa ahli kongsi gelap macam ni masih berkeliaran Siapa yang backup mereka Siapa yang membantu mereka Adakah pegawai penyiasat yang dari Banting itu Sebab dia kata ala sikit saja kan? So saya pun cadangkan Mangsa itu buat satu laporan kedua Termasuk pegawai penyiasat itu sekali okay? So inilah saya rasa Sebab banyak ahli kongsi gelap Masih bermaharaja lela kerana ada backup Daripada mereka Okay So Ada orang selalu suka Kutuk uh, Keling lah Pariah lah Okay Saya nak jelaskan satu Bukan semua paria, Bukan semua keling Okay Beror-beror macam inilah Betul-betul pariah uh, Kalau kamu nak maki paria, Maki Beror-beror macam ni uh, Cuba Kamu pun tengok kan Macam mana keadaan mangsa dia Macam mana dia terlalu stres Depression Takut uh, Ini boleh Tangkap Dagwa Atas Seksyen Kianat Bakar dan cubaan membunuh sebab dia baling mercun itu macam mana kalau hilang nyawa? Macam mana kalau kedai dia sudah bakar? Kesian kan? Mereka buat bisnes dengan hasil titik perlu sendiri. Bukan macam ini. Ini yang monyet beru ini. Ha, yang suka pau orang. Macam-macam lah. So, jadi saya rasa tolong share video ini kepada ketua polis negara dan ketua polis negeri Selangor. Supaya mangsa ini dapat satu keadilan dan Pembuat ini, pelaku ini ditangkap dan didakwa, dituduh atas sosma. Ah, jangan bagi dia orang jamin. Tolong tuduh mereka atas sosma. Okey, memang ini adalah ganggu ketenteraan awam. Okey, ini yang saya kata. Kebanyakan ahli kongsi gelap ini memang saya terus kata, terang kata di backup oleh MIC. Sebab apa? Kebanyakan kongsi gelap, ahli-ahli kongsi gelap, ketua-ketua kongsi gelap semua dalam MIC sekarang. Ada yang jadi ketua ca cawangan MIC pula yang tahan sosma kena tahan sosma. Ah, inilah akan berjadi kalau Barisan Nasional atau MIC menang. Sebab tu kami mau tukar kerajaan lepas Pakatan Harapan ambil alih kami nak kami mengesyorkan Dato' Ayukan sebagai ketua polis negara confirm beliau akan mencatatkan ahli-ahli kongsi gelap ini sekali dengan pengedar-pengedar dadah ini. Tolong share video ini kepada ketua polis negara dan ketua polis Selangor supaya mangsa ini dapat keadilan. Bukan dia saja tahu. Selepas ini ada lagi satu benda berlaku di Puchong. Sama juga ahli kongsi gelap kacau. Ah, ha? seorang ibu tunggal yang meniaga itu saya akan update kemudian.